Dah tak ada Okey, kalau tak ada Kita baca buku Syarah Bulughul Maram Kitab As-Salat Kitab Tahrah kita dah habis ha? Mana? Bagaimana pula dengan orang Islam Yang menjadi orang Kristian Adakah mereka alkitab? kitab Yelah ahli kitab lah Orang Islam masuk Kristian Ya yeah, dia ahli kitab lah Dia alkitab kitab ni bukan ikut bangsa Tapi ikut pegangan mana-mana orang yang yang percaya kepada kitab Taurat dan Injil yang telah diubah tu maka mereka dipanggil ahli kitab walaupun bukan daripada bangsa Bani Israel apa tujuan kitab diturunkan jelas tujuan kitab diturunkan ialah untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan daripada uh, kepada cahaya daripada kejahilan kepada ilmu daripada kesesatan kepada hidayat daripada menyembah selain daripada Allah kepada menyembah hanya kepada Allah sahaja dah, bagaimana pula dengar, dah ok siapa yang ada buku, boleh buka muka surat satu, bab satu konsep solat kita bersolat, konsep solat kan setiap benda ada konsep dia tapi bila tak faham konsep dia akhirnya tersasar. Hmm. Ha ini buku Syarah Syarah Bulughul Maram Kitab as salah Kitab yang kedua selepas kitab At-Taharah. Okey, konsep solat. Kata penulis, solat mempunyai kedudukan yang paling tinggi dalam Islam. Ha? Solat mempunyai kedudukan yang paling tinggi dalam Islam. Uh, apa bukti? Sebab solat itu adalah rukun Islam yang kedua selepas mengucap dua kalimah syahadat. Selepas mengucap dua kalimah syahadah yang mengesahkan orang itu telah Islam, yang yang kedua selepas dua ke kalimah syahadah yang perlu diajak ialah solat. Bukan puasa, bukan zakat. Dan solat juga merupakan tiang agama. Ha? kalau dah tiang tu roboh, maka agama tu dah runtuh. Dikata penulis solat yang dilaksanakan dengan sempurna solat juga merupakan medium penghubung antara hamba dengan Tuhan. Jadi solat ni sebenarnya ada berbagai makna, antaranya dia akan sebut nanti iaitu makna dia doa. Dan solat juga bermakna silah iaitu hubungan. Jadi solat ni kalau bermakna hubungan, maknanya bila kita solat sebenarnya kita sedang berhubung dengan Allah. Sebab itulah bila kita solat, kita angkat takbir, kita baca Fatihah, kita baca surah kita baca zikir dan doa dan sebagainya kita kena rasa kita sedang bercakap dengan Allah. Ha? Kalau bercakap dengan kawan kita rasa kita sedar. bercakap dengan mak bapak kita sedar sedang bercakap ada respon ada soal ada jawab maka begitu juga. Bila kita solat kita kena rasa kita sedang bercakap dengan Allah. Apatah lagi memang ada hadis kudusi yang Allah mengatakan bila kita membaca Fatihah Allah menjawab bila kita baca Fatihah dalam solat Allah menjawab alhamdulillahi rabbil alamin Allah jawab. Mana berlaku interaksi antara orang yang solat dengan dengan Tuhan. Tapi bukan dengan semua orang ha? Allah hanya berinteraksi dengan orang yang menghayati maksud baca dalam solat. Orang yang khusyuk. Adapun setakat baca dan fikiran melayang, Allah tak bercakap dengan dia. Dia bercakap seorang-seorang. Macam orang cakap telefon setengah minit uh, setengah uh, setengah jam tapi kabel dia putus. Ah ha, macam itulah kalau orang solat dia tak menghayati maksud orang bercakap telefon sorang-sorang lepas setengah jam tengok wayar dah putus. Rupa Rupanya dia bercakap sorang-sorang. Orang gila yang hanya bercakap sorang-sorang. Jadi pastikan bila kita solat kita tak bercakap sorang-sorang ha? Kita sedang berkomunikasi berinteraksi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Salat yang dilaksanakan dengan sempurna akan mewujudkan hubungan yang baik antara hamba dengan Tuhan. Kalau kita salat betul, hubungan kita dengan Allah akan jadi baik. Sebab salat tu sifat utamanya mencegah kemungkaran. Semua yang Allah larang kita tak akan tengok, kita tak akan dengar, kita tak akan cekap. Hasil daripada apa? Hubungan salat yang betul dengan Allah. Akhirnya kesan salat membawa keluar. Kalau dalam salat kita hanya tengok tempat sujud je, tak tengok me melilau merata maka di luar solat kita hanya tengok yang Allah reda saja kalau dalam solat kita hanya dengar baca imam saja benda-benda yang baik saja maka di luar solat membawa kesan kita akan mendengar yang Allah reda saja yang mengumpat yang menyindir yang menyakitkan hati orang tak ada ah ha? kalau dalam solat kita hanya ikut perintah Allah Allah kata takbir-takbir tak Allah kata rukuk-rukuk -rokok. Allah kata sujud-sujud Allah kata sujud dua kali kita sujud dua kali Maka kesannya kita bawa di luar solat. Yang kita buat, yang kita lakukan, yang kita bercakap, hanya yang Allah perintah sahaja. Dalam hal ini, sesiapa yang memelihara solat, sebenarnya dia telah memelihara agamanya. Siapa jaga solat, sebenarnya dia telah menjaga agama keseluruhannya. Daripada bangun pagi sampai, sampai dia tidur balik. Semua kehidupannya adalah berdasarkan perintah dan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala kalau solatnya betul-betul khusyuk orang yang mengabaikan solat seolah telah meruntuhkan agama tersebut selain daripada itu solat juga dapat membezakan antara, antara seorang yang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan menderhakai Allah bahkan solat merupakan garis pemisah antara seorang muslim dengan kafir ini yang penting ah eh? penting Tanda orang Islam dengan kafir apa dah? pakai kopiah bukan pakai jubah bukan pakai serban bukan Abu Jahab pun pakai serban ha ingatlah Abu Jahab pun pakai serban orang kafir musyrik Mekah pun pakai kopiah orang musyrik Mekah pun pakai jubah jadi pembeza antara kita dengan orang kafir bukan bukan pakai jubah bukan pakai serban di Mesir ada orang Arab pakai jubah tapi agamanya Kristian ha agamanya Kristian jadi yang membezakan kita dengan orang kafir apa dah? Bukan pakaian. Tapi adalah solat. Ha? Orang kafir tak solat. Ada tak orang Islam tak solat? Ha, ramai. Maka bila orang Islam tak solat, ada dua pendapat ulama. Kalau dalam mazhab Hambali, siapa-siapa yang tak solat, walaupun sekali tinggal, dengan sengaja, dia telah kafir. Dalainya hadis ni. Hadis yang dalam buku ni, saya baca hadis ni. Sabda Nabi Muhammad SAW Al-ahdul lazi bainana wa bainahum tarkus salat Faman tarakaha faqad kafar Maksudnya Pemisah, pembeza Antara kami Orang Islam dengan mereka orang kafir Adalah meninggalkan salat Bukan pakaian Maka sesiapa yang meninggalkan salat Sesungguhnya dia telah kafir Hadis sahih Riwayat Tirmizi An-Nasai Ibnu Majah Ahmad dan Ibn Hibban. Ha, hadis ni lah yang digunakan oleh uh, Imam Ahmad Ibn Hanbal dan juga Mazat Hanbali yang mengatakan siapa yang meninggalkan solat walaupun satu waktu dengan sengaja dia telah kafir. Kalau tiga waktu tak payah cakap lah. Kalau sebulan, kalau setahun, kalau lima tahun tak salat, kalau ikut mazhab Hanbali dia telah kafir. Ah, ha? dia telah kafir. Jadi sebab itulah isu yang macam ayat, ayat surah Saf tadi. Kita duk marah pada orang kafir, duk anti orang kafir, duk maki orang kafir. Tapi sedar tak kita bahawa di kalangan orang Islam pun ramai yang telah jadi kafir. Kalau ikut mazhab Ambali, siapa yang tak salat dia telah kafir. Dan berapa ramai orang Islam yang tak solat. Jadi jangan kita duk menyibuk pasal orang kafir di luar sana. Tapi sibuklah dengan orang orang yang mungkin boleh jadi kafir tapi namanya masih Islam. Ha? Dan duduk dalam masyarakat kita namanya Islam, rupanya macam orang Islam. Ha? Hari raya nampak muka, bulan Ramadan nampak muka tapi dia tak solat. Jadi fokuslah kepada orang Islam yang kemungkinan besar jadi orang kafir. Ya orang kafir di luar sana memang dia ada kafir dah. Jelas clear kekafirannya. Tapi yang kita risau ialah yang Islam akhirnya bertukar menjadi kafir. Namanya Islam. Tapi sebab dia tak salat, ada kemungkinan besar dia menjadi kafir. Kalau ikut mazhab syafi'i, siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, dia tak jadi kafir. Tapi dia menjadi fasik. Fasik ni, bila dia jadi fasik, dia melakukan dosa besar. Bila jadi fasik dan melakukan dosa besar, ada pendapat mengatakan dia tak boleh jadi saksi. Dia tak boleh jadi wali nikah kepada anaknya. Kalau nikah juga, nikah anak itu tak sah. Kalau bernikah juga, jadi zina bersama dengan pasangannya. Dan dalam mazhab syafi'i juga, siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, bukan setakat jadi fasik. Dalam mazhab syafi'i, kerajaan kena tangkap orang Islam yang tak solat. Kemudian, paksa dia bertobat dan solat. Kalau dia tak nak bertobat dan tak nak solat juga, dalam mazhab syafi'i, kerajaan Islam kena bunuh dia. Sebab dia dikira sebagai murtad Keluar daripada Islam ha, Hukum orang tak salat sangat tegas ha? Sama ada mazhab hambali Ataupun mazhab syafi'i Jadi jangan kita duduk sibuk orang kafir di luar sana Sedangkan di kalangan orang Islam Berapa ramai yang bertukar Yang boleh ada kemungkinan Ada potensi Untuk menjadi kafir bila-bila masa Di mana-mana sahaja Hanya dengan meninggalkan salat Jadi kata Nabi Nabi Pembeza antara kita orang Islam dengan orang kafir adalah meninggalkan solat. Maka sesiapa yang meninggalkan solat sesungguhnya dia telah kufur. Dan juga menurut Huzaifah radhiyallahu anhu kata Huzaifah wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salah wa ayu shay'in zahaba akhiruhu lam yabqa minhu shay'un maksud dia yang terakhir hilang daripada agama seseorang ialah solat jadi agama ni banyak ada banyak komponen dia. Ada ada puasa, ada solat, ada sedekah, ada zakat, ada haji. Tapi kata Huzaifah komponen yang terakhir ialah solat. Mana kalau dia tinggal puasa dia masih Islam. Kalau dia tinggal haji, dia tak pergi haji walaupun mampu, dia masih Islam. Tapi bila tinggal solat je, dia dah terkeluar daripada Islam. Kenapa? Sebab solat komponen yang terakhir bila tak salat itulah tanda-tanda terakhir telah tiada. Tanda-tanda Islam seseorang telah tiada pada pada individu tersebut. kemudian kita penulis lagi amalan pertama yang akan dihisap ialah solat. Sekiranya solat dilakukan dengan baik dan sempurna, keseluruhan amalan seseorang itu akan jadi baik. Jadi sebenarnya nak tengok akhlak seseorang betul ataupun tak, nak tengok ibadat puasa umrah seseorang betul ataupun tak kayu ukurnya pada solat kalau solat tak betul solat jenis lewat solat, solat jenis uh, tunggang terbalik tunggang terbalik macam ayam patuk umrah dia jadi tak betul sedekah dia 10 juta pun sia-sia haji dia setiap tahun pun sia-sia bila tu? bila solatnya tak betul jadi Nabi bersabda Inna awwala ma yuhasabu bil 'abdu yawm al qiyamah min 'amali salatuhu. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Maksudnya perkara pertama sekali yang akan dihisap pada hari kiamat berkaitan amal seseorang hamba ialah bukan pekerjaannya, bukan gajinya tapi solatnya. Jika amalan solat yang dilakukan dengan baik, sempurna, khusyuk diterima, maka dia telah berjaya yang lain mesti betul kalau salat betul khusyuk haji jadi betul umrah jadi betul sedekah jadi betul akhlak jadi betul tapi kata Nabi sekiranya amalan salat dilakukan uh, tidak betul tidak berjaya tidak khusyuk maka dia adalah akan gagal dia adalah orang yang rugi di akhirat besok Walaupun hajinya nampak cantik, puasa Ramadannya daripada kecil lagi dia puasa, tak pernah tinggal. Sedekahnya setiap hari, ada sedekah subuh, ada sedekah zuhur, setiap hari ada sedekah. Tapi kalau salat tak betul, semuanya jadi sia-sia. Jadi, bila kita salat, hendaklah rasa bahawa inilah benda yang paling mahal dalam hidup kita. Maka buatlah yang terbaik. Sebab bila salat hancur, yang lain semua hancur walaupun rumah besar, jawatan tinggi, kereta mewah, ah kita dipuja oleh orang, tapi kalau solat kita hancur, semuanya sia-sia. Jadi bila kita solat, kena ada rasa dan kena usaha betul-betul buat yang terbaik. Sebab solat penentu kepada segala-galanya. Okey, justru menjadi kewajipan setiap Muslim mempelajari bila nak solat jadi terbaik, kena belajar hukum solat satu persatu yang kita akan belajar daripada kitab Syarah Bulughul Maram. Bermula daripada azan, bermula daripada wuduk cara yang betul, bermula daripada angkat takbir, baca Fatihahnya, doanya, rokoknya dan sebagainya sampai bagi salam. Kena belajar satu persatu berdasarkan solat Nabi. Sebab Nabi perintah, "Sallu kama raaitumuni usalli hendaklah kamu solat bukan ikut imam kamu bukan ikut mak bapak kamu bukan ikut ulama tapi ikut solat aku bukan ikut solat Abu Bakar Abu Bakar pun solat dia tak betul kalau solat dia tak sama dengan solat aku maka kita wajib belajar cara solat nabi satu persatu insyaallah kita akan belajar daripada hadis-hadis nabi yang sahih insyaallah okey definisi solat apa makna solat solat dari sudut bahasa ialah Bermakna doa. Ha, tadi saya dah sebut dah. Salat juga bermakna silah. Iaitu hubungan. Bila kita salat, otomatik kita berhubung, berinteraksi dengan Allah. Maka kena sedar. Kena faham apa yang kita baca. Dan kena sedar Allah menjawab bila kita membaca. Jadi salat juga bermakna doa. Iaitu kita, bila kita salat sebenarnya kita berdoa. Apa makna doa? Meminta. Jadi sebenarnya salat ni, kita sedang ber meminta memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kita mohon dalam solat ialah yang paling mahal, yang paling bernilai dalam hidup kita. Kita mohon apa? Rezeki bukan. Badan sehat bukan. Umur panjang bukan. Yang kita mohon dalam solat yang paling mahal ialah ihdinas mustaqim. Ha? Sebab itulah bila solat juga bermakna doa, maka solat tu penuh dengan doa. Ha, saya ulang ha? Solat maknanya dia doa Maka sebab itulah solat tu penuh dengan doa Bermula daripada Selepas angkat takbir je Terus berdoa Iaitu doa iftitah Lepas tu baca fatihah Dalam fatihah ada doa yang paling utama Ihdina suratul mustaqim Dalam ketika rokok ha, Ada doa Nabi aja Subhanakallahumma bihamdika. Kemudian di hujung tu Allah maghfirli Doa ataupun zikir ketika rokok Ada doa Yang Nabi aja salah satunya Allah maghfirli. Angkat, bangun daripada takibir, kemudian kita sujud. Disunatkan juga berdoa. Bahkan Nabi kata, perbanyakkan doa masa sujud. Duduk antara dua sujud, doa juga. Tahiyah akhir, ada doa. Sebelum bagi salam, ada doa khusus. Jadi solat ni penuh dengan doa. Maka sebab itulah, sebab itulah Allah sebut dalam surah An-Nisa. Bila selesai solat, fokus kepada zikir. Jangan doa. Ha? Sunnah Nabi, bila lepas solat, habis salam, fokus pada zikir, bukan doa. Kenapa bukan doa? Sebab doa fokus ni ialah dalam solat. Sebab solat tu sendiri bermakna doa. Buka surah An-Nisa ayat 103. Surah An-Nisa ayat 103. Okey, Allah sebut apa? Auzubillah min syaitanir rajim. Fa iza qadaytum musallah. Maka apabila kamu telah qadaytum, selesai solat. Apabila kamu telah selesai solat, Allah perintah apa? Fazkurullah, berzikirlah pada Allah. Sebutlah Allah. Qiyaman dalam keadaan kamu berdiri. Kalau kamu lepas salam, kamu nak cepat ah ha, berjalan dan sambil tu berzikir kalau tak kalau duduk berzikir astagfirullah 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 tiga kali kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram kemudian baca lagi ayat kursi baca lagi uh, tiga kul kalau lepas subuh lepas maghrib tiga kali tiga kul kemudian subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 34 Allah kata zikir bila selesai solat zikir. Jadi ayat ni cukup jelas ah. Ha? Lepas solat ya Allah suruh apa dia? Bukan berdoa. Allah suruh zikir. Habis doa bila? Dalam solat. Kerana solat tu sendiri maknanya doa dan daripada mula angkat takbir doa iftitah. Kemudian dalam Fatihah antara dua sujud masa tayyib akhir bahkan Nabi kata perbanyakkan doa ketika sujud. Kerana ketika sujudlah seseorang hamba itu paling dekat dengan Tuhannya. Lepas kalau kita tengok negara Arab, lepas salam, mereka tak berdoa. Bukan salah, ha? bukan salah. Tapi keutamanya bukan doa lepas salam. Keutamaan lepas salam atau lepas salat ialah zikir. Dan keutamaan doa ialah dalam waktu solat. Jadi jangan lupa perbanyakkan doa ketika uh, solat. Sebab solat itu sendiri bermakna doa. Okey, kemudian Ayat ini Allah sebut juga dalam surah At-Taubah ayat 103 juga. Tadi surah An-Nisa 103. Yang ini surah At-Taubah pun ayat 103. Allah kata apa? Wasalli alaihim. Inna sala inna salataka sakanul lahum. Hendaklah salli. Salli tu kalau kita terjemah harfiah macam solat tapi makna asalnya ialah berdoa. Jadi salih di sini makna dia berdoalah oleh kamu alaihim ke atas mereka. Kerana sesungguhnya inna salataka. Salat dah jadi uh, solat kan? Tapi makna asalnya ialah inna salataka iaitu sesungguhnya doa kamu bukan solat. Doa kamu itu adalah sakanul lahum. Satu ketenteraman jiwa bagi mereka. Jadi ayat taubah ayat 103 menjelaskan makna solat iaitu berdoa. Maka perbanyakkan doa ketika dalam solat. Kemudian ayat ini juga menganjurkan supaya berdoa memohon keampunan. Salat dari sudut syarak, dari sudut istilah syarak pula bermaksud satu ibadat yang merangkumi perkataan dan perbuatan tertentu dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam mengikut syarat-syarat tertentu. Okey. Hukum salat. Apa hukum salat? Hukum salat adalah wajib. Semua kita tahu. Ke atas setiap Muslim yang mukallaf. Sebanyak lima waktu sehari semalam. Iaitu salat zuhur, asal, maghrib, isya dan subuh. Salat ini dikenali sebagai salat fardu. Salat juga merupakan rukun Islam yang kedua selepas mengucap dua kalimah syahadat. Okey, apa dalil salat? Apa dalil wajib wajib salat? Saya rasa kita berhenti setakat ni ya uh, dalil pensyariat, pen, pensyariatan solat. Kita pergi ke situ, kita sambung minggu depan insyaAllah. Ada soalan ke? Bila ia sembahyang, ia baca dengan betul. Tapi hati dengan fikiran ia kadang-kadang ke lain. Salatnya sah. Uh, seorang tu solat baca dengan betul makhraj-makhraj pun betul tajwid pun oke okay, tapi fikirannya melayang solatnya sah sebab syarat sah solat apa dia uh, mesti bersuci mesti menutup aurat mesti menghadap kiblat semua syarat tu cukup maka solatnya sah tapi diterima ataupun tak wallahu alam dua benda yang berbeza syarat sah solat dengan syarat solat diterima syarat sah solat cukup syaratlah ada wuduk, tutup aurat, mengadap kiblat, masuk waktu. Itu syarat sah solat. Tapi syarat, syarat solat diterima, ha, mesti khusyuk. Nabi sebut dalam satu hadis, uh, seseorang itu solat, dicatik pahalanya dicatik pahalanya berdasarkan setakat mana dia menghayati bacaan dalam solat, dan setakat mana dia khusyuk dalam solat. Bahkan Nabi kata, kadang-kadang solat itu ditulis, dia dapat pahala satu per sepuluh sahaja. Sebab apa? Yang dia ingat, dia fokus pada Allah dan pada bacaan Satu per sepuluh daripada keseluruhan solatnya Maka pahalanya satu per sepuluh Ada Nabi kata dua per sepuluh Ada kata separuh Ada kata tiga per empat Ada kata dia dapat separuh Semua bergantung kepada apa? Bergantung kepada setakat mana Dia khusyuk, dia menghayati bacaan dalam solat Dan setakat mana fikirannya tak melayang Semasa sujud, bolehkah kita baca Al-Quran? Ya Seperti doa. Ada satu hadis sahih, Nabi kata, Nuhitu an akra' Al-Quran wa ana raki'un aw sajidun. Maksudnya, kata Nabi, Aku dilarang. Aku dilarang membaca Al-Quran ketika aku rokok dan ketika sujud. Jadi, ulama' mengatakan, tak boleh. Sebab Nabi kata, dilarang. Siapa yang larang? Allah sendiri dilarang. Tak boleh membaca Al-Quran ketika rokok dan sejuk. <coughs> Kenapa tak boleh? Sebab ketika rokok dan ketika sejuk menggambarkan kita, kedudukan kita hina. kita letak muka di tempat kaki. Jadi kedudukan hina sedangkan Al Quran tu mulia. Jadi tak sesuai dalam keadaan posisi kita hina, kita baca benda yang mulia. Tak sesuai, tak ngam. Macam kita baca Al Quran dalam tandas, tak sesuai. Tetapi bila kita baca Quran, ayat Quran dalam bentuk doa dan kita niat membaca doa, bukan niat baca Quran, maka ada sebagai ulama kata boleh. Boleh kita baca doa daripada Al-Quran ketika sujud dengan niat baca doa, bukan niat baca Al-Quran. Wallahu alam. Bacaan ketika salat bagi lelaki adalah perlu didengari oleh telinga kuat sedikit ataupun sebenarnya tidak ada dalil wajib baca dengan kuat sehingga didengar oleh telinga sendiri tak ada dalil yang ada hanya nabi sebut bila kamu bertakbir faqra'u ma tayassara min al-quran bila kamu angkat takbir bacalah apa yang mudah daripada al-quran dan ulama kata yang mudah tu ialah al-fatihah dan nabi tak pernah sebut pun dalam hadis bacalah sehingga kamu dengar di telinga kamu tak ada cuma kalau kita boleh dengar dengan jelas lagi bagus itu afdal tapi jangan sampai kita baca kuat mengganggu orang sebelah. Bila mengganggu menjadi satu dosa. Orang sebelah tak khusyuk dengan pula bacaan kita lagi dia terganggu. Kita pula buat dosa dalam ibadat dalam solat. Jadi sebenarnya memang ramai ustaz yang mengatakan bila kita baca Fatihah kena dengar di telinga kita. Kalau tak dengar tak sah. Sebenarnya tidak ada dalil. Saya minta siapa yang kata tak sah bagi dalil. Sebab Nabi hanya sebut Lepas angkat takbir, bacalah apa yang mudah daripada Quran. Nabi tak kata, baca sampai kamu dengar di telinga kamu. Ayat itu tidak ada. Yang paling penting apa dah? Bila kita baca Quran ataupun apa-apa doa dan zikir, yang paling penting bukan dengar. Yang paling penting kita menghayati maksud tu Dan tujuan Al-Quran dibaca supaya kita terkesan, kita menangis. Dan kita faham, kita amalkan apa yang terkandung dalam ayat tersebut. Itu yang penting. Jangan baca kuat, telinga dengar tapi sepatah pun tak faham. Dan setitik air mata pun tak menangis. Tidak ada faedah. Ayat Quran, Allah kata, bila dibaca pada orang beriman, imannya bertambah. Kadang-kadang dia tak jelas. Sebab bunyi bising. Sebab hujan lebat. Tapi maksud dia memberi kesan, dia menangis. Itu yang bagus. Yang kedua, ungkapan uk innalillah wa inna ilaihi raja'un perlu disebut kepada sendiri ketika musibah ataupun ucapan kepada pihak lain. Okey, ikut surah Al-Baqarah, Allah kata, وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ وَبَشِّرِ Sabirin. Berilah khabar gembira. Kepada siapa ni? أَلَّذِينَ إِذَا hum. Berilah khabar gembira kepada siapa? Orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Al-lazina iza hum musibah. Iaitu orang yang apabila musibah menimpa mereka. Dengar? Bila musibah menimpa mereka qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mereka yang ditimpa musibah tu sendiri menyebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi ayat inna lillah ni sebenarnya siapa yang patut baca? Orang yang ditimpa musibah. Untuk siapa? Untuk dirinya sendiri. Sebagai motivasi sesungguhnya aku ni milik Allah. Jadi kalau suami aku meninggal, suami aku milik Allah bila Allah ambil dia itu milik dia kenapa aku nak sedih bahkan aku sendiri pun milik Allah satu hari aku juga akan mati jadi ayat tu sebenarnya untuk bagi motivasi untuk meredakan kesedihan orang yang ditimpa musibah jadi dibaca untuk siapa untuk dirinya sendiri kalau kita dengar orang dapat musibah kita bagi tahu dia bacalah innallillahi wa inna ilaihi rajiun bukan kita baca untuk dia kecuali kita dalam bentuk nak mengajar dia Ha, sebab Allah kata bila orang tu ditimpa musibah, orang tu sendiri membaca untuk dirinya. Inna lillah wa inna Ilaihi raji'un. Wallahu a'lam. Dah. Mana? Bolehkah setiap kali sujud kita berdoa? Boleh. Sebab hadis Nabi tu umum. Nabi kata, Aqrabul abdi ilallah wa huwa sajidun fa'aksiru ad-do'a fiha. Uh, sedekat-dekat hamba kepada Allah ialah ketika dia sujud maka perbanyakkan doa ketika sujud Nabi sebut umum Nabi tak sebut sujud akhir ke sujud awal ke sujud tengah jadi soalan boleh tak kita baca doa setiap kali sujud jawapannya boleh sebab Nabi sebut secara umum ha, cuma takut-takutlah bila kita baca doa ketika sujud pertama kita pun baca doa lama bangun-bangun kita bagi salah pada baru rekak pertama takut terlupa jadi, mungkin kita boleh banyakkan doa ketika sujud yang terakhir. Wallahualam. Bolehkah? Time solat kita doakan masalah kita untuk diselesaikan? Boleh. Nabi kata perbanyakkan doa. Nabi tak sebut doa apa. Dan doa yang terbaik ialah yang berkaitan dengan masalah kita lah. Minta Allah yang selesaikan. Nah, cuma doa tu, kena baca dalam bahasa Arab. Kalau tak boleh baca bahasa Arab, belajar bahasa Arab ataupun bagi doa minta ustaz terjemah dalam bahasa Arab dan baca ketika sujud baca bagi sebutlah kalau tak boleh juga ada pendapat mengatakan niat dalam hati niat dalam hati ya Allah aku ada masalah minta tolong selesaikan ya Allah ha hanya kepada engkau aku mengadu dan engkau saja yang boleh selesaikan masalah wallahu alam koi baqarah ayat 280 kenapa ni apa cerita ni aya uh, ah oh. aya baqarah 28 280 ringkas ah huh? Allah kata wa in kana zau usratin sekiranya orang yang meminjam zu usrah ada kesukaran dia tak boleh nak bayar dia bukan tak nak bayar dia meminjam niat nak bayar tapi ada masalah mungkin bankrupt ke uh, Perniagaan dia lingkup ke maka Allah bagi uh, peraturan dia pada fa naziratun ila maisarah Maka orang yang bagi pinjam kena bagi tempoh. Kena bagi tangguh pada si peminjam tu. Jangan desak, jangan minta. Bila kita tahu dia tak mampu bayar. Ini yang tak mampu ah, bukan yang tak nak bayar. Itu cerita lain. Yang mampu bayar tak nak bayar itu cerita lain. Ini cerita orang yang berhutang tapi tak mampu bayar. Maka kita yang bagi pinjam haram. Kita minta dan kita desak dia. Dalam keadaan kita tahu dia tak mampu. Jadi kena buat apa? Fanazirah bagi tempoh ila maisarah sampai dia mampu untuk membayar tetapi Allah bagi pilihan terbaik wa anta saddaku khairul lakum kalau kamu halalkan sedekah tu itu terbaik untuk kamu jadi bila orang pinjam duit kita tak mampu bayar kita ada dua pilihan pilihan pertama okey bagi tempoh setahun ataupun tiga bulan tapi pilihan yang lagi baik halalkan ha, nah, yang tu yang susah Memang yang terbaik memang yang susah, yang sukar. Bila kita yakin pada Allah, Allah yang kata terbaik, halalkan. Kalau kita yakin pada Allah, kita beriman, mudah saja kita pilih yang kedua. Tak dapat duit balik, tapi dapat apa? Khairun, lebih baik daripada duit. Yang tu yang sangat-sangat sukar. Wallahualam. Doa waktu sujud, bolehkah sebut nama Allah? Boleh. Boleh. Bila kita baca doa oh kita sebut Allahumma kan Allah maghfirli. Itu zikir yang Nabi ajar uh, dan untuk dibaca ketika rukuk dan sujud ada sebut Allah maghfirli. Mana Allahumma maghfirli? Mana itu nama Allah? Boleh. Yang tak boleh baca Quran. Baru-baru ini saya ada berkongsi ayat. Oh, ah, ada ada. Ya banyak ustaz begitu baca ayat mesti boleh setiap kali sujud kita Baru nak boleh yang menjebuk untuk diri sendiri dah okey dah uh, dan insyaallah kita ada kelas malam ni ah uh, pukul 9.30 9.3 ah uh, 9 uh, 9.40 ah huh? insyaallah kelas malam ni 9.40 tadabbur surah at-taubah ayat berapa tak apalah tunggu malam ni lah Okay. Kemudian kita akan ada lagi kelas hari Jumaat insya-Allah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.